Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik. Bertemu lagi kita pada video kali ini. Okey, so sebelum ni Maklim dah kongsikan kepada antum tentang macam mana kita nak buat Facebook Live, kan? Sama ada direct terus Facebook Live ataupun kita menggunakan StreamYard, kan? So dua dua teknik tu Maklim dah kongsikan sebelum ni. Okey, seperti yang Maklim dah janjikan sebelum ni, Maklim akan buat satu video macam mana kita nak buat Facebook Live connect ataupun sambung dengan OBS. Okey, OBS, software OBS. Okey, kalau software OBS, nama software, so maksudnya kita kena install dululah. Okey, kita kena download dan install dulu software tu dekat kita punya laptop ataupun PC kita lah. Okey. So kalau macam StreamYard tak perlu install, kan? StreamYard dia gunakan online software, kan? So maksudnya kita just Google saja StreamYard, kita boleh guna kat situ, setting dekat situ. Okey, dan StreamYard juga macam Maulana kongsikan sebelum ni, untuk kita buat Facebook Live, kita tak perlu setting dekat Facebook tersebut, kan? Kita just setting apa-apa semua dekat StreamYard sahaja. Yang penting kita dah connect, kita dah sambung, kita dah masukkan destination page Facebook yang kita nak sambungkan tu, yang kita nak buat live tu, kan? Contohnya PPAZ lah, okey, page Facebook PPAZ, Pusat Pendidikan Al-Azhar. Tapi untuk latihan, kan, untuk latihan Maklim dah sediakan satu page iaitu dinamakan sebagai Technical PPAZ Example ataupun eksperimen. Okey, tak kisahlah apa pun. Okey. So siapa yang nak guna Facebook page example ni, Technical PPAZ Example ni, boleh add Maklim kat Facebook. Okey, Facebook Maklim, kemudian Maklim akan jadikan sebagai admin. Okey, Maklim akan jadikan sebagai admin. Sebab kalau kalau antum tak jadi admin, antum tak boleh control. Okey, antum tak boleh kawal Facebook page ni, kan? So sebab kita nak connect dengan StreamYard, kita nak connect dengan OBS, kita kena jadi admin lah, kan? Sebab kita nak buat live, kan? Kita nak buat live. Okey. So so siapa, okey, sebelum tu siapa yang nak jadi admin ni, kan, nak berlatih menggunakan Facebook page technical ni sebelum kita menggunakan page yang betul-betul, kan, PPAZ punya tu. So boleh PM Maklim dekat WhatsApp, kata saya nak jadi admin, bagi tahu nama Facebook apa. Okey, add Maklim, add Facebook Maklim, Maklim akan accept sebagai friends terlebih dahulu. Kemudian baru Maklim akan jadikan admin, kan? Kalau siapa yang tak jadi friends Maklim, Maklim nak search untuk Maklim jadikan admin, tak jumpalah nanti. So kena jadi friends Facebook Maklim dululah. Okey, Aminuddin Ruslan. Okey. So sebelum kita teruskan, Maklim ingatkan balik kalau kita nak buat live macam mana dekat Facebook ni, kan? So kita pilih create live ni lah. Okey, create live ni saja. Kalau kata kita nak buat live direct terus Facebook ataupun kita nak connect dengan software OBS. Ingat, kalau kita nak buat StreamYard, nak guna StreamYard, tak perlu. Okey, tak perlu setting dekat sini. Okey, so kalau kata direct ataupun nak guna OBS. Okey, so kalau kata direct, kan, ataupun OBS, kan. So kita pilih live. Kita pilih yang warna merah ni, go live. Abaikan yang warna biru, create live video event ni tak perlulah. Okey. So yang create a test broadcast before going live ni pun tak perlulah. Okey, select terus. Okey, select. Kemudian dia minta kita pilih sama ada kita nak guna kamera webcam ke ataupun laptop kita punya kamera ke, ataupun kita nak pilih streaming software. Kalau nak guna OBS, kena pilih streaming software ni lah, sebab kita akan ambil stream key ni. Okey, kita akan copy stream key ni, kita akan paste dekat kita punya OBS setting lah. Alright. So kalau yang webcam ni macam boleh dah kongsikan sebelum dalam kelas sebelum ni, kan. Okey. Okey, so sekarang ni kita terus ke OBS terlebih dahulu. Okey, sebelum kita copy ni, sebab Maklim nak kongsikan dulu sedikit tentang OBS, kan. Kalau kata kita nak buat live guna OBS, antum tak tahu macam mana nak guna OBS, so tak jadi juga. Betul tak? So kita kena tahu dulu tentang OBS. So cara nak install OBS, pergi je dekat Google. Okey, tulis je OBS. Okey, ha, ni nampak Open Broadcaster Software ni OBS. Kemudian pilih dekat sini, nak download ataupun nak download dulu file dia sebelum install. Kita kena tahu kita punya PC atau laptop ni menggunakan brand yang mana, ataupun iOS ataupun OS. OS tu operation system yang mana, sama ada Windows ataupun iOS. Okey, OS Mac ni. Mac OS ni macam produk-produk Apple lah, kan, laptop ataupun PC Apple. Okey, Mac ni untuk Apple, produk Apple. Kalau macam phone, kan, dia iPhone, kan. So ni, kalau siapa guna laptop atau PC dia daripada Apple, pilih yang ni untuk install. Okey, untuk download file. Kalau kata yang PC biasa, guna Windows biasa, okey, bukan Apple punya, so pilih yang Windows. Okey, download dulu file dia, kemudian install lah. Okey.
Oh ya, yeah. So macam maklum maklum dah install, so maklum tak perlu tunjuk lah kan. Kalau kata yang belum ada lagi, so kat sini lah, tekan ni nanti install je lah. Alright, so kita terus ke software OBS. Okay, ni ada software OBS. Bila kita dah install, dah buka, okay, bila kita buka dia jadi macam ni lah. Okay, dia kosong, tak ada apa lah kan. Okay, so sekarang ni yang hitam besar ni, petak hitam besar ni, ini yang kita nak audien tengok. Okay, ini yang kita nak penonton-penonton kita tengok. Okay, so yang hitam ni yang kita nak audien kita tengok. So apa yang kita nak masukkan dekat dalam skrin hitam ni kan, paparan yang hitam ni kan, itu yang kita nak tunjukkan, kita nak kongsi kepada penonton-penonton kita dekat Facebook tu nantilah. Alright, so dekat bawah ni, ya, kita kena fokuskan dekat bawah ni. Dekat bawah ni ada beberapa benda yang kita kena tahu, yang kita wajib tahu sebelum kita nak mulakan penggunaan OBS ni. Okay, so kita tengok bahagian belah kiri sekali ni, bawah belah kiri sekali ni. Okay, dia ada scenes ni kan. Scenes ni ibaratkan macam file. Okay, maklum terus tunjuk ataupun maklum kongsikan secara analoginya supaya antum mudah faham. File, ibaratkan macam file. Dalam file, file apa-apa kan, folder file yang antum boleh simpan kertas dalam dia tu, itu file kan. So ini ibaratkan file, maksudnya kita boleh ada macam-macam file, banyak file kat sini kan, boleh tambah lagi kan kalau nak tambah lagi file. Contoh file matematik, dalam file matematik ada latihan-latihan matematik kan, kertas-kertas yang kita dah print out kan. So kita simpan dekat dalam file matematik. Kalau file lain, file sains kan, so apa-apa aktiviti, soalan-soalan latihan ataupun kertas exam kita kan, peperiksaan kita ataupun ujian kita yang sebelum ni ke, kita boleh simpan dekat dalam ni juga file tu kan. So ini ibaratkan file. So dekat file ni kita boleh tulis nama lah kan, file apa kan, file matematik, file science kan. So dekat sini juga kita boleh tulis nama. Macam ni boleh tunjuk contoh file, maklum ada dua sekarang ni, file kelas dengan file tutorial FB live kan. Contoh kalau file kelas, maklum buat dah ada layout, maklum tambah layout kan, untuk maklum buat kelas. Okay, so yang layout ni kita kena edit guna apps lain lah kan, nak edit gambar semua tu ataupun software apa Adobe Photoshop ataupun Illustrator kan. Okay, so sekarang ni maklum tak nak tunjuk file maklum yang kelas ni. Okay, kita pergi ke file tutorial FB live ni dan kita boleh rename lah, boleh namakan dia apa-apa pun. Okay, so kita tengok pula dekat bahagian sources belah kanan dia ni. Okay, dalam file mesti ada kertas. So ibaratkan sources ni ibaratkan kertas-kertas yang ada dalam file tersebut lah. Okay, so, contoh apa, kertas latihan 1, kertas latihan 2, kertas peperiksaan yang markah kita tu 80% tu kan, dapat A tu kan, alhamdulillah kan. Okay, so semua file-file, semua kertas-kertas tu ada dalam file ni. Okay, so kertas-kertas ni yang kita nak tunjukkan dekat penonton tu nanti. Okay, kat bahagian sources. So kita masukkan dulu segala macam bahan yang yang kita nak kongsikan dekat apa nama penonton tu nanti, kita masukkan dulu kat dalam sources ni. Dia tambah dulu. Okay, cara dia adalah kita tambah, tekan tambah dekat sini. Okay, tekan tambah. Okay, contoh kita nak masukkan apa, kita nak kongsikan apa dekat audience, kita nak kongsikan apa dekat penonton. Contoh katalah kita ambil 4 lagu tu kan, waktu perhimpunan kan ada 4 lagu kan. Yang pertama Asmaul Husna, lagu Negaraku, lagu Negeri Kedah dan juga lagu Sekolah. So sebelum kita masukkan, pastikan kita dah ada semua lagu tu dekat dalam PC kita lah, laptop kita. Kita dah download siap-siap dah. Dah ada, kita buat dalam satu folder lagu perhimpunan sekolah contoh kan. So ada semua lagu-lagu tu. Okay, so apa yang kita nak pilih dekat sini untuk kita masukkan lagu tu? Okay, kita pilih media source. Okay, pilih media source. Okay, pilih media source. Contoh katalah maklum nak masukkan dulu yang Asmaul Husna. So maklum tu di sini Asmaul Husna kan. Okay, kemudian tekan OK. Kemudian browse. Browse ni untuk kita cari file tu lah yang dah ada dekat dalam PC kita ni, yang dah ada dekat dalam laptop kita ni. Okay, so browse. Bila browse, okay, maklum dah terus, dia terus bawa ke maklum dekat folder lagu perhimpunan sekolah. So ada macam-macam lagu sini lah, lagu Negaraku, Asmaul Husna, lagu KRS Muslih, KRS Sekolah Malaysia, kemudian lagu Negeri Kedah dan lagu sekolah kita lah. Okay, so maklum nak masukkan dulu Asmaul Husna kat sini. Okay, open. Kemudian open, tekan OK lah. Okay, tekan OK. So dia muncul dekat sini, dekat skrin hitam ni. So kita boleh fitkan dia, muatkan dia dengan penuh lah. Okay, dengan penuhkan skrin ikut yang warna hitam tadi tu. Okay, sekarang dia dah mula. Okay, dia dah mula, dia dah automatic mula. So kita stopkan dulu. Tapi kenapa tak dengar Maklim? Sebab apa? Sekejap lagi Maklim tunjukkan sebab apa tak dengar, cara nak setting dia. Okay, yang ni antum kena betul-betul faham, kena fokus. Tapi sebabkan video ni rakaman, so tak ada masalah, antum boleh ulang balik lah kan kalau tak ingat. Okay, so kita stop dulu video ni. Okay, kita stop dulu video ni.
Okay, jangan mula lagi. Okay, jangan mula lagi. So ini yang pertama, kertas yang pertama kita masukkan. Okay, Asmaul Husna. Okay, kita tambah lagi untuk video apa? Lagu Negaraku, media source juga. Okay, media source. Pilih tulis ini Negaraku je lah. Negaraku. Okay, tekan OK. Browse, pilih lagu Negaraku. Okay, tekan OK. Okay, sama juga fitkan ikut yang skrin hitam ni lah. Okey, stopkan dia dulu. Kita tambah lagi lagu. Lagu apa pula? Lagu sekolah kan, lagu. Eh, sorry, lagu Negeri Kedah dulu. Sama juga pilih media source. Tulis Negeri Kedah ataupun Kedah saja ke, terpulanglah. Okey. Okey, browse juga. Okey, pilih lagu Negeri Kedah ke, ni dia. Okey, tekan okey. Right, so fitkan dia. Okey. Kemudian stopkan balik. Okay, dan last kali kita tambah, kita masukkan juga lagu sekolah. Okay, lagu sekolah. Right, browse. Okay, lagu sekolah. Okay. Okay, sama juga fitkan dia. Okay, kalau macam ni kan, dia sampai dekat ni je. Tepi tu tak ada kan, ruang kosong. So, kita boleh ketengahkan dia. Kita bawa dia ke tengah. Ataupun kalau antum nak ikut bagi fit juga, tarik ke tepi ni, tapi tak boleh tarik saja. Sebelum nak tarik tu, okay, antum kena tekan shift dekat keyboard. Okay, tekan shift. Tekan shift. Okay, tekan shift. Ada belah kiri atau belah kanan. Okay, selalu maklum guna belah kiri ni lah sebab mouse maklum pegang tangan kanan. So, pilih shift dekat keyboard belah kiri ni. Tekan dan jangan lepas. Okay, tekan shift. Jangan lepas. Tarik yang tepi ni. So, dia just bergerak tepi sahaja. So, kita boleh adjust lah bagi muat-muat screen. Bagi muat-muat screen hitam ni. Okay, selesai. Okay, selesai. So, dia dah fit elok-elok dengan screen kita. Okay, kalau kita tak tekan shift, dia akan adjust ikut atas bawah kiri kanan, dia jadi sama semua kan. So, kalau kita nak adjust kiri saja, kanan saja, bawah saja, atas saja. So, kita tekan shift, jangan lepas. Kita tarik-tarik, dah siap baru lepas. Okay, dah siap baru lepas. Okay, so tadi tu lagu sekolah kan, lagu sekolah. Okay, dah stop. Kita nak ulang balik, tekan ni lah. Okay, dekat sini kita boleh kawal. Nak pause ke kan, nak stop ke, nak play ke, apa semua kita boleh kawal dekat sini. So permulaan ni kita tak payah ni lagi, kita tak payah lagi, kita pause dulu. Okay, so kita dah masukkan dah 4 buah lagu dekat sini. Okay, 4 buah lagu ni kita dah masukkan. Kan, so apa yang kita nak buat pula adalah kita nak susun kertas tu, yang mana dulu, yang mana dulu. Kan, contoh macam kita mulakan dengan Asmaul Husna dulu kan. So kita tarik dia, drag dia sampai dekat atas sekali. Kita susun. Kemudian lagu Negaraku. Kemudian lagu Negeri Kedah. Dan last sekali lagu sekolah kan. Okay. Dan nampak ada mata-mata ni. Mata-mata ni kita boleh buka tutup dia. Okay. Contoh katalah kita play dulu lagu Asmaul Husna. Kan. So kita play. Okay. Kita play kat sini. So dia play apa semua bagai. Sampailah habis. Kan. Habis. Okay. Kemudian pengawas ataupun MC kata. Okay. Seterusnya adalah lagu Negaraku. Kita tutup dulu mata ni. Okay, kita tutup dulu mata ni. Okay, sebab apa? Sebab kalau kita play lagu Negaraku, dia tak nampak tau. Sebab apa? Sebab macam mana kata tadi, dia ibaratkan kertas. Kalau kita letak kertas dekat bawah, ada kertas yang dekat atas kita. Kita nampak tak kertas kat bawah tu? Tak nampak kan? Apa-apa tulisan semua tak nampak. So, kita kena susun, letak kat atas. Okay, so inilah susunan dia. Tapi sebabkan kita tak naklah susun-susun balik kan. Dah semua susunan dah habis, kita susun letak bawah sekali. Payah kan nak kena susun-susun-susun balik. So kita guna mata ni tadi. Okay, Asmaul Husna ni dah selesai. Habis lagu Asmaul Husna. Okay, pengawas kata, MC kata. Okay, seterusnya lagu Negaraku. Sambil-sambil cakap tu, tutup mata yang Asmaul Husna. Pilih lagu Negaraku dan tekan restart media ni. Okay, tekan restart media ni. So dia pun akan restart. Ataupun kalau antum belum play lagi, dia akan tulis play kat situ lah. Okay, kemudian okay, lagu negaraku 1 2 3. Okay, tekan ni. Okay, so dia akan play lah lagu Negaraku. Alright, dia akan nampak. Okay, kalau kata kita tak tutup mata ni kan, kita tutup mata, kita pilih lagu Negaraku, kita okay, yang Asmaul Husna kita stop dulu. Ataupun okay, katalah okay, ni Asmaul Husna kan, okay, kita pause. Okay, lagu Negaraku kita play. Ha, nampak tak lagu Negaraku? Tak nampak kan? Sebab apa? Sebab lagu Negaraku tu ada dekat bawah pada Asmaul Husna. Sebab tu kita kena sembunyikan lagu Asmaul Husna ni. File ni ataupun kertas. Sorry, bukan file. Kertas eh. Kertas ni kita sembunyikan dulu. Barulah dia nampak yang bawah pada dia. Kertas. Muka surat yang bawah dia. Okay. So, lagu Negaraku pun jalan macam biasa. Okay. Habis lagu Negaraku sama juga. Blah-blah. Habis. Okay. Seterusnya adalah. Okay. Habis.
Seterusnya adalah lagu Negeri Kedah. Okey, tutup mata lagu lagu negara aku ni. Okey, pilih Negeri Kedah, tekan restart media ataupun kira dulu kan 1 2 3. Okey, tekan restart. So dia pun akan play lah lagu Negeri Kedah. Okey. Alright. So kumpul-kumpul dah habis sampai lagu semua lagu Negeri Kedah. Okey. Right, habis. Sama juga tutup mata dia. Kemudian lagu sekolah. Okey, 1 2 3 tekan. Kami pelajar sekolah Al-Azhar. Okey. Dah habis lagu semua lagu sekolah ni. Okey, kemudian dah habis. Okey, katalah dah habis. Sekejap, sikit lagi, come on, come on, sikit lagi. Okey, habis. Kemudian tutuplah mata dia. Habis. Okey, ha, habis 4 buah lagu tu. Okey. So, kalau kata kita nak kongsikan apa pula? File lain, contoh kita ada presentation PowerPoint, kan, guna PowerPoint ataupun PDF, ataupun Words, apa-apalah, gambar, so kita boleh masukkan lagi, tapi sebelum Malik nak masukkan, Malik tunjuk masukkan PowerPoint semua tu, Malik kongsikan dulu, kenapa tadi tak bunyi, Malik, kan, okay, so Malik buka balik mata-mata semua ni. Okay, kenapa tak bunyi? Alright, so cara nak bagi bunyinya adalah, boleh stop dulu semua, stop dulu, stop dulu. Okey, cara nak bagi bunyi adalah, contoh kita pilih Asmaul Husna. Nampak dekat bahagian audio mixer ni. Okey, audio mixer ni kan ada tulis Asmaul Husna kan. Kita pergi dekat belah kanan dia, ada setting kat sini. Okey, tanda setting, gerigi-gerigi ni kan, macam macam gear ni kan. BT, siapa belajar BT tahulah. Macam gear ni, okey, pilih setting. Kemudian pilih advanced audio properties. Okey, sekali lagi maknanya kata, tengok dekat bahagian audio mixer, tengok nama dia. Kalau video Asmaul Husna, okey, tengok bahagian nama Asmaul Husna, pilih kat setting, okey, pilih setting, pilih advanced audio properties. Okey, advanced audio properties. Okey, dekat sini ada macam-macam, betul tak? Tapi tak payah tengok, tak payah tengok semua ni. Tengok bahagian Asmaul Husna ni sahaja, nampak ni. Asmaul Husna dekat bahagian name ni kan, ada name, status, volume semua ni. Okey, dekat bahagian Asmaul Husna ni dia tulis active ni. Okey, pergi ke tepi sampai dekat audio monitoring. Okey, dekat bahagian audio monitoring ni, okey, pilih monitor and output. Okey, pilih monitor and output. Ha, sama juga untuk video-video yang lain, negaraku, negeri Kedah, sekolah, okey. Alright, so kita tekan dah pilih monitor and output, close saja. Okey, sama juga lagu negaraku pun sama. Okey, kita pilih, nampak ni ada lagu negaraku kat sini kan. Kita boleh ni, nampak ni dia ada atas bawah kan. Dia ada banyak level ni. Okey, carilah satu-satu. Lagu negaraku. Okey, lagu negaraku. Setting. Pilih setting. Advanced audio properties. Okey, mana lagu negaraku? Mana lagu negaraku? Okey, ni. Ha, ataupun kita boleh setting terus kat sini. Semua je terus kan. Okey. Lagu negaraku. Active. Semua bagian ni. Monitor off ni. Pilih monitor and output. Lagu Negeri Kedah. Sama juga. Monitor and output. Lagu sekolah. Sama juga. Monitor and output. Okey, selesai. Kemudian close. Okey, kita try tengok. Kita cuba try test uji tengok. Okey, adakah lagu tu berbunyi kan? Dengar tak suara dia? First, kita try Asmaul Husna dulu. Kita restart balik. So, jom kita dengar. Nas'aluka ya man huwa Allahul ladhi. So, dah dengar dah, kan? So, itulah setting dia. Okay, kalau kata tak ingat, ulang balik video ni sebab ni adalah rakaman. Alright, so kita try pula lagu negaraku. Okay, tutup dulu mata Asmaul Husna ni bagi kita nampak lagu negaraku tu. Okay, restart. Okay, so dengar juga. Okay, audio lagu negaraku habis, tutup mata dia. Lagu Negeri Kedah kita try. Lagu sekolah, sorry tak ada suara sikit. Kita try play tengok. Kami pelajar sekolah Al-Azhar, putra-putri harapan agama. Okay, so alhamdulillah semua dah ada kan. Okay, semua dah bunyi dah audio dia. So
Itulah cara dia kalau kita nak setting kan. Kalau kita tengok apa, kenapa media kita ni tak bunyi suara. So itulah cara setting dia. Okay. So antum dah tahu dah nak masukkan media ni macam mana dan nak setting dia punya audio. Alright. So selesai, kita tengok pula contoh kalau kita nak masukkan PowerPoint. First kali kita kena buka dulu PowerPoint tu. Contoh katalah dekat sini. Boleh buka dulu. Apa ya? Stress. Bengkel matematik. Ataupun yang ada kat sini je lah. Okay, contoh kita buka ni lah, Sudoku ni. Okay, kalau kita nak nak share dengan audience, so kita kena buka dulu. Okay, Sudoku. Okay, Sudoku. Kemudian apa lagi kita nak kongsikan? Katalah kita nak kongsikan pula apa nama tu. Kalau kata antum nak baca doa atau ikrar kan, mungkin antum boleh buat siap-siap dekat dalam PowerPoint ni bacaan doa dan ikrar, supaya audiens yang tengok tu, pelajar-pelajar, murid-murid lain yang tengok dekat Facebook tu pun boleh ikut baca sama-sama. Betul tak? Kan kadang-kadang ada yang tak hafal, betul tak? Antum ni pun sebagai pengawas, kalau kata tak hafal, so senang bila kita dah sediakan PowerPoint, senang. Antum boleh baca. Okay, tak ada isu lagi tersilap baca dan sebagainya lah. Okay, so buat PowerPoint. Maklum cadangkan lah. Okay, ikutlah macam mana kalau cikgu pengawas bagi arahan macam mana, terpulang. Okay, so kita masukkan. Contoh ini ada, contoh katalah ini PowerPoint bacaan doa dan bacaan ikrar, okey, ataupun apa-apa yang nak disampaikan lah, okey, aktiviti-aktiviti minggu tu ke kan. Okey, so kita buka PowerPoint. Okey, macam mana nak tambah PowerPoint ni dekat OBS? Okey, caranya adalah, okey, lagu-lagu ni dah selesai, kita tutuplah mata dia. Okey, selesai, kita masuk pula tambah, okey, tekan tambah ni. Okey, kemudian kita pilih window capture, okey, window capture. Okey, pilih window capture. Sebelum nak pilih window capture ni, pasti kita dah buka dulu apa nama ni, PowerPoint ni. Okay, kita dah buka dah dulu. Kalau kita tak buka lagi, dia tak dapat nak detect. Okay, dia tak dapat nak kesan dah PowerPoint ni. So kita dah buka ni, kita tekan balik bahagian kat bawah ni, OBS ni. Okay, tekan tambah, kemudian pilih window capture. Okay, pilih window capture. Okay, pilih tulis nama dia lah, nama dia PowerPoint. Okay, PowerPoint, PowerPoint, ataupun kalau antum ada tajuk-tajuk lain, antum nak namakan dia, terpulang. Okay, tak kisah. Alright, so tekan OK. Okay, tekan OK. So muncullah PowerPoint Sudoku tu, kan? Tapi dekat bahagian capture method ni, sebelum kita OK ni, capture method ni boleh cadangkan, boleh sarankan, okay, jangan suruh, jangan pilih automatic. Pilih Windows apa yang kita guna. Contoh kalau antum guna PC Windows 7, so pilih Windows 7. Kalau dekat bahagian Windows ni, jangan pilih bit-bit ni. Okay, pilih yang bawah sekali. Kalau macam Alim, kenapa dia tulis Windows 10? Sebab boleh guna Windows 10. Kan? Tapi kalau kata antum guna Windows 8, dia akan tulis Windows 8. Kalau kata antum guna Windows 7, dia akan tulis Windows 7 dekat bawah ni. Jangan pilih Windows 7 yang atas ni. Okay, pilih yang bawah ni. Okay, so pilih yang bawah ni. Sebab apa? Sebab kalau kita pilih automatic, kadang-kadang PowerPoint yang kita nak guna tu, kita scroll kat sini kan. Dekat PowerPoint ni kita guna slide 1, slide 2, slide 3. Tapi dekat OBS dia tak detect, dia tak berjalan. Tapi kalau macam lain dah pilih Windows 10, so dia berjalan lah. Kan? Contoh katalah, Malin pilih automatic. Okay, contoh lah, automatic kan. Okay, maklum contoh katalah selalunya maklum guna Microsoft OneNote kan, maklum nak tulis guna pen marker semua tu kan, dia tak detect tau. So kita try dekat dekat apa nama PowerPoint. Kalau kita try buka muka surat seterusnya. Okay, kita buka muka surat yang ni lah. Okay, dia detect tak dekat OBS? Okay, dia detect, tapi kalau kita nak tulis-tulis, dia tak detect. Contoh katalah kita nak nak tulis design inside. Tapi mungkin tak biasa guna kalau PowerPoint ni untuk tulis. So tak apalah. Okay, so PowerPoint, okay, tak apa, dia detect kan, dia detect. Okay, so tapi Muallim sarankan juga tukar kepada yang bawah ni. Okay, sebab Muallim dah buat sebelum ni berdasarkan pengalaman Muallim, dia akan jadi macam hang, slack kalau kita tak tukar capture method ni. Kan? Okay, ni ada satu sistem. Okay, sistem capture method lah. Alright. So seterusnya kita tekan OK. Okay, so adalah PowerPoint kita ni. Okay, kita boleh gerak-gerakkan dia. Okay, kita boleh buat fitkan dia ikut screen yang hitam tu lah. Okay, so macam ni ada lebihan dekat bawah ni kan. Okay, nak tarik bawah ni, jangan tarik saja sebab dia akan tarik semua kiri, kanan, atas, bawah. Nampak tak? Kanan pun sama ikut sekali. So macam mana kata sebelum ni, tekan apa? Tekan, yes, tekan shift belah kiri dekat keyboard kita ni. Okay, tekan shift, hold, jangan lepas. Hold tu maksudnya jangan lepas. Okay, tekan, jangan lepas, tarik yang bawah ni sahaja. Okay, selesai. So dia jadi fit elok-elok kan, ikut size screen yang kita nak kongsikan dekat penonton tu nanti. Okay, selesai. Alright, so apa lagi kita nak masukkan? Okay, ni kertas, helaian kertas kan. Setiap kali kita tambah, dia akan duduk dekat atas sekali.
Okay, katalah kita nak tambah pula apa nama ni, apa lagi, perhimpunan selalunya kita kongsikan apa? Muka kita perlu ke? Okay, kalau perlukan muka kita kan, contoh macam MC ke kan, kalau perlukan muka kita nak tunjuk kan, so kita nak menggunakan webcam kita ataupun kamera laptop kita. So, kita pilih video capture device ni. Okay, video capture device. Alright, so video capture device ni dia akan detect kita punya webcam, we see webcam. Okay, webcam. Kalau malam guna PC dan dia webcam lah. Kalau antum ada apa nama tu laptop kan dah ada internal camera tu kan. So tak kisahlah apa-apa pun antum nak label dia ataupun namakan dia. Okay, so maknanya tulis we see webcam lah. Kita kan okay, terus dia tunjuk kita punya camera lah. Okay, ni camera maklum lah. Alright. So nampak maknanya guna green screen, ada nampak apa ni dinding maklum ni. Okay. Nampak sikit bahagian tepi tu katil, cermin maklum semua kan. Okay. Device yang maklum gunakan dinamakan sebagai USB camera. So mungkin antum akan naik tajuk lain lah kalau guna laptop dan sebagainya. Kalau guna webcam mungkin dia akan naik sama juga USB camera. Okay, so tekan OK saja, tak perlu setting apa-apa lagi. Okay, tekan OK. Macam sekarang ni, katalah antum pun ada green screen macam maklum kan, dan antum tak nak bagi nampak background belakang. So apa yang antum nak kena buat adalah dekat bahagian VC ataupun bahagian yang nama yang kita dah label ni, okay, right click kan dia, kita pilih filter. Okay, pilih filter. Alright, so sekarang ni kita nak filter, kita nak ubah gambar ni, kita tak nak bagi nampak background belakang tu. Okay. Alright, so apa yang maklum buat? First kali maklum nak buang bahagian yang tepi ni. So maklum akan crop kan dia. Okay, maklum cut bagi sampai takat nampak yang hijau sahaja. Sama juga tepi belah sini pun. Okay, ni pun maklum nak buang juga. Okay. So maklum pergi bahagian effect filter. Dia ada dua, audio video filter ni ataupun effect filter. Pilih effect filter dekat tambah bawah ni. Kemudian pilih crop or pad. Okay, crop or pad ni. So kita nak crop lah, kita nak buang. Okay, so tekan OK. Maklum pilih left ni, kita tengok dia nak screen kita buang sampai banyak mana. Kan, left camera adalah kanan kita. Okay, ni maklum, tangan kanan maklum. Okay, left, dia tulis tu left tapi dia sebenarnya belah kanan kita. Right, left kiri kan, tapi dia adalah belah kanan kita. Left camera, kanan kita, right kita. So, katalah maklum buang sebanyak 250. Okay, okay, dia jadi macam tu. Mungkin tambah sikit lagi, 280. Okey, tak apa, atas tu tak apa, kita akan adjust nanti. Top, ha, top ni atas lah, atas mata lah, tak ada atas kamera bawah kita tak. Okey, atas, atas. Okey, so atas kita buang sikit je kan, sebab dia nampak sikit je kat atas tu. So kita buang kata 50. Okey, habis, hilang. So belah kiri kita ataupun belah kanan kamera, right, kita pilih 250. Oh, selesai. Ataupun kurang sikit, 240. Okay, dia tak semestinya sama left dan right. Sebab apa? Bergantung pada kedudukan kamera kita, bergantung pada kerusi kita ni, kita duduk macam mana. Okay, ha, so kita boleh adjust dekat sini lah. Okay, katalah boleh pilih 240 ataupun kalau 230 pun boleh. Kalau 200 je ha, pun boleh juga. Okay, ha, so kat bawah tu ada sikit, kita pilih bottom. Bottom ni bawah lah, mungkin boleh buat 80. Okay. So boleh adjust lah kursi maklum, green screen maklum ni boleh adjust kan. So boleh adjust sikit lah. So atas-atas tu sikit nampak, sikit nampak ni tak apalah, biarlah. Okay, so tak kisah yang tu. Alright, so dah dia dah crop, tinggal maklum kursi dengan screen hijau ni, green screen belakang ni. So apa yang maklum buat adalah maklum nak buang green screen ni supaya nampak maklum dengan kursi maklum sahaja. Maklum pilih tambah lagi dekat bawah ni, tambah. Kemudian kita pilih chroma key. Ya, nak buat setting chroma key ni, antum wajib ada green screen ataupun blue screen. Tak kisahlah antum guna kain apa kan. Ha, jangan guna tudung mak sudah. Ya, mak menyamuk tak tahulah kan. Ha, so guna apa-apa kain lah. Okay. Dekat belakang ni janji dia warna hijau, plain, kosong. Tak ada corak-corak. Ataupun warna biru, kosong, plain. Okay. Tak ada corak-corak apa. So pilih chroma key. Ha, kalau kata siapa tak ada benda ni lah kan. Mungkin antum boleh letak screw letak tali, letak kain hijau tu ataupun kain biru tu kan. So tak kisah, ikut aktiviti. Dia tak semestinya antum kena beli. Kalau dah ada kat rumah kain hijau, boleh gunakan. So ikut kreativiti masing-masing je, macam mana cara nak setting backdrop kita ni, belakang kita ni. Okay, so maklum pilih chroma key. Okay, biar nama dia chroma key saja. Okay, nampak dah hilang dah hijau kat belakang ni. Cumanya kita nak bagi dia smooth lagi. Smoothness ni kita buang, kita kosongkan dia. Kemudian similarity ni kita adjust sampai tak nampak yang kelabu-kelabu ni kan. Okay, kita adjust dia, kita besarkan dia, kita tambah sikit-sikit. Sampai kita rasa dah sharp, elok. Ok,
Okey, dah cukup. Contoh macam ni, maknanya rasa dah cukup macam ni. Kalau kita buat lebih-lebih, dia akan jadi macam mana? Dia akan hilang. Ha, maknanya pun hilang. Tak ada kepala dah. Okey. Ha, so, kita adjust sampai kita rasa puas hati. Sampai kita rasa tak ada yang macam bling-bling. Okey. Alright. So, okey. Maknanya rasa macam ni. Okey lah kot. Okey. Dan satu lagi. Ini extra. Okey. Extra info. Siapa yang nak menggunakan green screen, nak edit chroma key ni, pastikan pencahayaan antum okey. Okey, cukup. Okey, cahaya cukup. Cahaya yang pantul dekat green screen tu. Okey, cahaya yang pantul dekat green screen dengan cahaya yang pantul dekat kita lah. Kan, dia halik dekat kita dengan green screen tu cukup. Macam sekarang ni, maklum buka lampu bilik, maklum guna satu mentol kat depan ni, satu mentol kat kanan maklum ni. So, dia boleh kata cukup jugalah. Okey, okey lah. Kalau siapa yang ada lampu macam studio tu, itu lagi baik lah. Alright, so yang ni maklum rasa sudah memadai. Okey, nampak tak dekat key color type ni nampak green. Sebab apa green? Sebab maklum guna green screen. Tapi kalau maklum guna blue screen, so kita pilihlah blue. Kalau kita guna magenta, magenta ni dia macam macam merah-merah pink macam tu. Okey, macam merah-merah pink, itu magenta. Alright, so kita boleh custom pun boleh. So sekarang ni maklum guna green screen, kita pilih green lah. Okey, kalau kita pilih blue jadi macam mana? Ha, dia jadi tak stabil lah, dia jadi pelik. Alright, so kita pilih green sahaja. Okay, dah habis setting dekat sini, bawah-bawah ni tak perlu kacau. Sebenarnya ini bahagian brightness, kecerahan lah. Okay, kalau kata antum rasa macam nak cerah sikit lah kan, nak seputih sikit brightness ni, bagi terang lagi. Okay, kalau kata nak bagi apa ni, gambar pun sama juga, bagi terang lagi kan. Nampak, jadi putih melepak kan, macam ada nur kan. Okay, so boleh adjust kat sini lah. Alright, so kata kita okay, macam ni okay kot. Okay, janji nampak macam normal lah kan, nampak gambar tu dia dia semula jadi. Tak payahlah nak edit lebih-lebih sangat kan. Alright. Okay, so dah habis selesai setting kat sini, tekan close, selesai, nampak habis, tak ada yang belakang tu, tinggal maklum dengan kerusi maklum sahaja. Okay, kita boleh kecilkan size dia, mungkin kita nak letak kat tepi ni ke, ataupun nak guna full screen pun boleh. Sebab apa? Sebab contoh katalah nak guna full screen. Okay, guna full screen. Okay, sebab apa? Sebab kami belajar sekolah harapan agama. Okey. Sebab contoh permulaan. Kan, permulaan MC. Contoh antum adalah MC kan. Siapa-siapalah MC. So tak perlu nak tunjuk lagi semua-semua ni kan. So just sorokkan dia dulu, PowerPoint sorokkan. Yang lain tu pun sorokkanlah. Kenapa maklum sorokkan PowerPoint pun dah hitam dah. Mana Asmaul Husna? Sebab sebab ada mu'alim kan, ada mu'alim. Dan Asmaul Husna pun memang background dia gelap. Kalau maklum tekan play Asmaul Husna ni, dia nampaklah background kat tepi-tepi tu kan. Tepi tepi pada ni, tepi pada frame maklum ni, dia nampaklah. Okey, dia nampak semualah, dia nampak semua. Dia nampak semua. So sekarang ni kalau sebagai MC, okay, biar macam ni dulu. Okey, yang lain pun sembunyikan dulu, sembunyikan dulu mata kan. So biar kosong. So MC boleh cakap lah, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada minggu ni untuk perhimpunan rasmi sekolah. Okey, kita akan menyanyikan 4 buah lagu. Yang pertama adalah Asmaul Husna. So harap semua bersedia. Okey, so PowerPoint ni mungkin antum boleh letak dekat bawah sekali, sebab kita nak present bawah sekali, nak present last sekali. Sebab first kita nak mainkan lagu lagu dululah. Okey, lagu-lagu yang yang ada ni lah. Kan Asmaul Husna 1 2 3. Tekan ni, terus dia dia play. Antum tutuplah mata ni kan. So dia tak nampaklah. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو. Okay, so bila video tengah play, lagu tengah play, so dekat bahagian VC ni tu tutup mata ni kan. So bila dah habis, tu tak payah, tak payah muncul lagi pun tak apa. Sampai habis dulu, sampai lagu sekolah dah habis, barulah hancur, antum muncul balik. Okay, gabungan antum dah muncul. Alright, so tutup balik mata ni. Okay, tinggal antum seorang. Okay, sebelum antum nak start present PowerPoint, okay, so antum boleh mungkin antum boleh kecilkan. Okay, kecilkan. Okay, kecilkan. Kecilkan gambar antum. Sebab mungkin lah kan, mungkin audien nak tengok juga siapa pengawas yang tengah baca ikrar ni, siapa pengawas tengah baca doa ni. Alright, so kecilkan gambar antum. Okay, buka mata yang PowerPoint tadi. So muncullah apa nama tu, ikrar, doa, semua tu kan. So boleh sambil-sambil kan, baca ikrar, okay, angkat tangan, doa, okay, doa, okay. So semua boleh boleh buat macam ni lah, boleh setting macam ni. Alright, so setting-setting ni kita kena
Pastikan kita dah cekap dulu kan, pastikan kita dah cekap dulu sebelum kita buat live. Kalau kita tak cekap lagi sebab takut nanti live kita, video kita tu audio nampak macam kenapa dia macam ni, kenapa dia macam ni kan. So Maklin sarankan antum berlatih terlebih dahulu, okey, guna connect dengan Facebook live yang Facebook antum sendiri ke, ataupun kalau segan nanti kawan-kawan Facebook tengok, guna yang Maklin dah sediakan tadi kan, Facebook yang technical PPAZ EXP tu kan, boleh boleh guna untuk berlatih kan, dengan syarat kena antum kena jadi admin dululah, okey, PM Maklim at Facebook friend Maklim, Maklim akan jadikan admin. Alright, okay, so itu kita dah setting kat bahagian sources kan. So antum boleh masukkan lagi apa-apa muka surat antum nak masukkan. Apa lagi nak Maklim kongsikan, apa lagi? Contoh audio input. Okay, ini penting, lupa Maklim nak kongsikan. Audio input ni sangat-sangat penting. Sebab apa? Kalau macam antum pakai earphone macam Maklim ni, okay, so antum perlu masukkan audio input. Okay, masukkan audio input, tulislah earphone contoh kan. Ataupun kalau antum headphone, tulis headphone. Ataupun antum just ada microphone sahaja kan, pakai microphone tu sahaja. So tulislah microphone, apa pun tak kisahlah. Right, so tekan OK. Okay, tekan OK. So bila tekan OK, device ni pilih, kalau kata antum guna earphone ni, pilih microphone high definition audio device. Tak kisahlah antum pakai headphone ataupun earphone ataupun microphone sahaja tu pun boleh. Pilih high definition audio device. Kalau macam Maklim guna webcam, dia ada juga dekat webcam tu, dia ada microphone juga. Tapi microphone dekat webcam ni dia tak jelas sangat tau. Dia macam tenggelam. Dia macam tenggelam sikit. So dia tak berapa nak detect suara kita tu. Okay, so kalau kita cakap, audio dengar macam, penonton dengar macam kurang jelas kan, macam tenggelam, macam senyap, macam perlahan macam tu. So kita tak mau. So kita guna earphone ni, kita pilih high definition audio device. Alright, so tekan OK. So muncul dekat bahagian audio mixer ni earphone kita. Nampak bila Maklim cakap apa, dia detect. Hello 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 hello. Hello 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 hello. Hello. Okey, Maklim senyap dia pun pergi ke bawah kan. Dan juga dekat bahagian earphone ni kita juga boleh setting dia untuk dia capture kita punya suara lebih jelas, lebih kuat. Macam mana kita nak setting dia kan? Kita boleh tekan setting, pilih filter. Kemudian dekat bahagian tambah filter bawah ni pilih gain. Okey, bila kita pilih gain, gain tu biar kat dia, gain, nama dia gain. Okey, dekat bahagian gain ni kita boleh kuatkan dia. Okey, kuatkan dia. Selalunya Maklim tak adalah kuat sangat, Maklim buat sampai 5 sahaja. Kan? Sebab Maklim tak nak dia terlalu detect sangat, tangkap sangat suara yang dekat microphone ni. Kot lah tiba-tiba bunyi apa pinggan ke apa semua dekat dapur kita ke kan, apa kat adik kita bising ke, semua dia dapat tangkap kan. So nanti macam audien dengar apa bunyi bising-bising tu kan. So kita tak payahlah kuat sangat. Tapi kalau macam tu duduk kawasan yang senyap kan, dalam bilik tak ada siapa ganggu, so tak payahlah, okay, tak payahlah gain ni. Alright, so biar kosong, okay, kosong saja, okay. Alright, so okay, boleh close. Katalah okay nak setting bagi kuat sikit, okay, set lah 3 ataupun 5 saja kan. Saya boleh set 3 contoh, 3 lebih sikit tak apalah. Alright, so tekan close saja, dia tak ada save apa-apa, tekan close, selesai. Alright, so ada satu lagi setting, kalau kata kita diam, kita tak nak dengar bunyi kipas kan. Kadang kalau kita diam kan, contoh kita tengah apa nama nak tunjuk video ataupun kita diam, kita nak okey tunggu jap, okey nak setting apa, nak tulis apa kat buku kan, diam kan. So kalau kita diam, kadang-kadang dia detect bunyi kipas. So kalau kita tak nak detect bunyi noise, kita panggil noise, kipas ke apa, motor dekat luar rumah ke kereta kan, tu kita panggil noise. Okey, suara-suara yang bukan kita cakap, yang bukan daripada kita, bukan daripada badan kita ni. So apa kita buat, kita filterkan dia lagi sekali. Filter kita pilih noise gate. Okay, noise gate ni, tekan noise gate, tekan OK. Okay, sebelum Maklim tekan close, kalau Maklim diam, tengok dekat bawah ni kan, bahagian earphone ni nampak dia detect lagi suara Maklim. Kalau Maklim diam pun dia akan detect something. Maksudnya mungkin sebab bunyi kipas Maklim. So, Maklim try diam, okay. Sekejap, oh, ni sebab Maklim dah masukkan noise gate, sorry. So, Maklim buang dulu noise gate. Remove dulu. Alright. Okay, Maklim diam. Tengok kat bawah ni kan, dia masih lagi detect. Kita tengok bahagian earphone kat audio mixer ni. Walaupun Maklim tak cakap kan, dia macam ada detect sikit-sikit kan. So kita nak buang benda tu, kita just tekan tambah, kita pilih noise gate. Okay, dan okay. Tengok sekejap lagi Maklim diam, dia tak akan detect apa-apa. Dia akan terus ke bawah terus, maksudnya dia tak detect apa-apa. Okay, nampak? Hello. Okay. So kalau nak confirmkan betul ke earphone ni dia detect earphone ke dia detect microphone dekat webcam.
So antum try, contoh earphone antum yang ada dekat earphone ni kat sini kan. Antum antum try sebut sesuatu guna nada ataupun tone yang sama, antum dekatkan dengan jauhkan mikrofon sahaja. Contoh, kita tengok adakah dia detect macam mana kan. Kalau dekat dia mesti paling ke merah kan. Kalau kalau jauh dia akan jauh daripada merah yang belah kanan ni kan. So Mak Lin try. So Mak Lin selalu buat benda ni supaya Mak Lin bersedia lah, okay, pastikan setting kita semua ni dalam keadaan bersedia. Contoh eh, Mak Lin buat R saja, Mak Lin dekatkan dan jauhkan mikrofon saja. Okay. So bila kita dah try macam ni, maksudnya kita tahu mikrofon kita ni berfungsi dengan baik. Alright, so maksudnya dia boleh capture audio kita ni dengan baik lah, okay. So itu yang kita perlu test sebelum kita mulakan sesuatu live, okay. Alright, so pastikan kita punya persediaan, preparation kita semua ni dalam keadaan yang baik lah. Alright, supaya perjalanan kita lebih lancar untuk kita buat live tu nanti. Okay, so itu adalah earphone ataupun audio device yang kita kena masukkan bila kita guna earphone ataupun headphone ataupun microphone yang seorang-seorang ambil microphone tu saja kan. Okay, alright, so apa lagi kita tengok sini. Tambah, nama pun tutorial OBS memang dia akan jadi lama sikit lah. So tu kena kena fokus betul kan, kena buat betul. Alright, so display capture ni adalah kita nak tunjukkan apa yang ada dekat kita punya screen komputer kita ni. Kalau kita pilih display capture, dia akan terus tunjuk semua segala macam kan, kita punya button kat bawah-bawah tu, jam, laptop kita, komputer kita ni, apa-apa kita buka lah, file ke apa semua bagian, semua dia akan nampak. So kalau maklum, elakkanlah, elakkan sebab takut ada benda-benda yang privacy kan yang kita tak nak tunjuk. Contoh kita ada password-password kita ke apa, kita tulis nota dekat bahagian desktop kita tu, kat screen belakang kita tu, kod kalau kita tunjuk ternampak kan, so bahaya. So kalau boleh tak payah buat lah display capture ni. Okay, tapi kalau hantu rasa tak ada privacy apa-apa pun, tak kisah nak tunjuk semua orang pun tak kisah, so boleh pilih yang ni, tak ada masalah. Okay, browser ni adalah apa-apa kita nak connectkan OBS ni dengan apa-apa yang kita buka kat Google, Facebook. Mereka nak sebut Facebook, takut nanti hantu ingat kena set browser ni untuk buat Facebook live. Okay, tak payah. Okay, contohnya apa, hantu buka YouTube ke apa, boleh buka kat browser ni. Alright, okay, so image ni gambar. Okay, contoh macam Maklim buat yang kelas tadi kan, folder kelas ni, ni adalah layout Maklim ni. Ini adalah gambar sebenarnya. Okay, gambar. Okay, Maklim edit dulu gambar ni, kemudian Maklim masukkan gambar. Okay, Maklim namakan dia sebagai layout. So dekat bahagian petak kecil ni, Maklim akan fitkan kamera yang Maklim video ni kan, kamera video capture device ni kan. Okay, so Maklim masuk kat dalam kotak kecil ni. Bahagian kotak besar ni adalah Maklim tunjuk apa yang Maklim nak ajar lah. Okay, Maklim buka Microsoft OneNote kan, whiteboard Maklim tu. Kemudian apa-apa PowerPoint ke, Maklim masukkan, fitkan ikut yang kotak yang besar ni. So ini terpulang lah, ini ikut kreativiti masing-masing lah. Okay, dia tak wajib pun. Okay, cumanya ini adalah gambar, siapa nak buat layout mungkin bagi jadi cantik sikit kan. Kalau orang tengok, audien tengok tu, dia nampak cantik sikit lah. Kalau kita nak buat gambar sekolah, background sekolah pun boleh, tak ada masalah. Right? So mungkin boleh juga kan, kalau kata kita masukkan background sekolah, sama juga dekat StreamYard pun boleh juga masukkan background sekolah supaya nampak macam dia bawa kita macam kita pergi sekolah kan. So audience tengok macam, weh, aku ni kat sekolah sekarang ni kan, sebab dah lama tak pergi sekolah kan. So boleh juga kan setting macam tu. Alright, so itu layout ataupun image yang kita boleh masukkan lah. Okay, alright, so yang ni antum dah tahu. Kalau tak nak, tutup je mata ni, tutup mata ni, so dia habis lah, dia tak nampak apa-apa lah. Okay, so selesai audio mixer, Maklin dah kongsikan juga tadi. Okay, kita nak tengok apa yang kita cakap dia detect, apa yang video kita play tu pun dia dapat detect. Nak setting ni macam mana, okay, boleh ulang balik video ni kalau tak faham ataupun lupa ke apa ke. Alright, so seterusnya dekat bahagian scene transition ni tak perlu kacau apa-apa, biar dia macam ni. Okay, jangan kacau apa-apa. Bahagian control ni yang penting. Bahagian control ni yang penting. Alright, so control ni dia ada start streaming, dia ada start recording, dia ada start virtual camera, studio mode, settings dan exit. Okay, so dekat ni kita boleh tunjuk satu per satu. Start streaming. Start streaming ni yang penting sekali bila kita nak buat Facebook live. Okay, kita pergi balik pada Facebook kita tadi. Okay, streaming software, kita dah pilih streaming software, dia ada streaming key. Kita pilih streaming key ni, kita copy ataupun tekan je copy ni. Okay, automatic dia copy kan dah. Okay, kita pergi ke OBS kita balik. Okay, sebelum kita nak start streaming dekat sini, kita kena masukkan dulu streaming key tadi tu dekat setting. Kita pergi bahagian stream. Ni stream key ni, nampak? Ni yang stream key Maklin guna sebelum ni. Okay, kita paste. Tadi kita dah copy kan? Kita paste dekat sini. Ctrl V. Ataupun siapa tak biasa guna Ctrl V kat keyboard,
Just right click, pilih paste. Okey, sama je. Okey, kemudian petak kecil ni biarkan, abaikan. Okey, pastikan servis dia dah pilih Facebook Live. Ha, ni penting. Jangan pilih YouTube ke Twitch ke yang lain tak nak. Okey, pastikan untuk set servis ni di Facebook Live. Okey, ha, Facebook Live. Supaya apa? Supaya dia detect stream key kita tu betul guna Facebook kan. Kalau kita copy stream key kat YouTube, ah, ha, tentu kita pilih servis servis ni Facebook, so dia takkan detect lah. Okey. So pilih Facebook Live, copy stream key daripada Facebook kita tu, kemudian apply. Okey, tekan apply dan okey. Kalau tekan okey saja takut dia tak detect. So kena apply dulu baru okey. Selesai. Okey, tak ada apa-apa berlaku lagi. Relax. Okey, kemudian sebelum kita nak start live dekat Facebook, kan? Contoh dekat Facebook tadi tu, okey, Facebook kita ni kita dah tulis tajuk kan. Perhimpunan Asra contoh. So copy yang ni, paste kat sini. Okey, buat description sikit apa perhimpunan kita ni, apa yang kita nak share dengan pelajar-pelajar semua, murid-murid semua. Contohnya minggu science contoh. Okey, science. Contoh apa lah, buatlah detail apa aktiviti kan, aktiviti apa nak kena buat sikit-sikit lah. Okey, macam dah kongsikan dalam kelas sebelum ni kan, bahagian description ni tak perlu tulis panjang-panjang sangat, tulis sikit-sikit je, poin-poin penting sahaja. Okey, dah setting semua ni cukup. Okey, semua dah bagai, semua dah okey, semua dah bagai. Alright, so sorry kalau ada cikgu sendiri tengok. Okey, so okey, dah habis, selesai. Kenapa tak boleh tekan lagi go live maklim? Okey, sebabnya apa? Sebabnya kita tak start live stream live dekat OBS tadi. Ni, nampak ni, start streaming ni. Tekan dulu start streaming dekat sini. Okey, so, dia tengah connect. Dia tengah gabung ataupun dia tengah sambungkan dekat Facebook kita tadi. Okey, so kita pergi balik Facebook kita. Nampak ni bahagian video ni. Okey, dia akan tunjukkan paparan OBS kita. Kenapa hitam? Sebab kat OBS kita pun hitam. Okey, contoh kita buka PowerPoint. Okey, buka kamera kita. Okey. So nampak ni kan. So kita tengok dekat Facebook kita ni. So muncullah dia. Okey, apa yang muncul dekat screen OBS tu, itulah yang kita akan tunjukkan dekat audience kita. Itulah yang akan muncul dekat Facebook kita. Nampak? So dia dah connect dah. Okey, dia dah connect dah. Macam mana katakan juga tadi, sebelum ni masa yang tutorial menggunakan StreamYard tu, sama juga dia akan delay kalau kita buka yang masa yang sama kan. Kita setting kat OBS, kita buka juga Facebook, dia akan delay. So nasihat Mualim, bila kita dah start go live ni, nampak dah boleh tekan go live ni sebab kita dah start streaming tadi. Okey, bila kita dah tekan go live ni nanti tak perlu dah kita tengok Facebook ni. Okey, abaikan Facebook ni. Okey, kita setting dekat OBS sahaja. Okey, sebab takut ada gangguan-gangguan. Kita rasa macam tak selesa tau sebab kita setting dekat OBS, dia ikut masa kita sendiri live macam biasa. Tapi kita tengok Facebook, kenapa dia lambat kan? So kita jadi macam terganggu sikit tau. So nasihat Mualim, tak perlu tengok Facebook tu. Kalau nak tengok Facebook tu, suruh orang lain tengok kan. Contoh kalau kata Adam dekat rumah setting OBS, Facebook tu biar yang nak kawal Facebook tu ataupun yang nak pantau dekat Facebook tu, mungkin suruh Afif contohnya kan. So Afif boleh pantau Facebook dekat rumah Afif lah. Dan Adam pantau OBS dekat, boleh control OBS dekat rumah Adam contoh kan. So apa-apa yang berlaku kat Facebook tu, kalau Afif rasa macam something wrong somewhere kan, Afif tengok kat Facebook macam, ish, kenapa ni, oh ada benda nampak tu, tak selesai ataupun tak perlu sorokkan dulu ke apa kan. So Afif boleh contact Adam kan, tengok kat WhatsApp. Adam tengok WhatsApp, Afif kata, Adam tu apa nama tu, lagu Asmaul Husna tak jalan lah. So Adam tengok WhatsApp, oh tak jalan. So Adam pun dekat OBS okay, dekat OBS ni mungkin masalah ni lah line. Kalau kata disconnect ni mungkin line lah, dia automatic reconnecting. So biarkan. Okay, so Afif kata, Adam, apa nama tu tak nampak lah Asmaul Husna. Oh, lupa, tak buka mata dia ni. Okey, dia dah nampak dah. Eh, Adam, tak payahlah nampak dia macam tu. Okey, kita. Okey. Nas'aluka ya man huwa Allah. So Adam just focus control OBS. Yang pantau dekat Facebook mungkin Afif ataupun siapa-siapa lah yang ditugaskan. Alright. Okay, so itu yang Mak Lin nak kongsikan. Kalau boleh jangan buka serentak. Kita kawal OBS, kita tengok Facebook. Kita kawal StreamYard, kita tengok Facebook dekat sebelah kan. Contoh kita guna PC untuk kawal StreamYard ataupun OBS, dekat phone kita buka Facebook. So nanti dia akan jadi delay, dia akan mengganggu kita sebagai technical. Okay, so macam kenapa macam ni kan. So kita tak nak yang tu lah.
Okey. Tapi perlu juga ada pantauan daripada Facebook tu, daripada orang lain lah yang duduk jauh sikit daripada kita ataupun duduk rumah lain kan. Supaya apa? Supaya apa-apa yang berlaku dekat Facebook tu nanti audien tengok, supaya kita yang sebagai teknikal ni pun boleh kontrol. Contoh ada tak kena dekat mana-mana, macam mana kita tadi Afif tengok, Adam kawal, ada tak kena dekat Facebook, Afif bagi tahu dekat Adam dekat WhatsApp contohnya ataupun Telegram. Kan Adam macam ni ni. So Adam boleh kontrol dekat sini. Okey. Mungkin kata Adam kenapa tak bergerak ni, so ada tengok, oh sorry internet rumah aku ni lah slow lah, ha, contoh kan, ha. So kena ada juga pantauan pada Facebook, tapi bukan orang yang sama yang kontrol StreamYard, bukan orang yang sama yang kontrol OBS. Okay, so streaming kita dah jalan tapi Facebook kita tak jalan lagi, walaupun kita dah start streaming dekat OBS, dekat Facebook tak jalan lagi sebab kita tak tekan pun go live ni. Alright, so kalau kita tekan go live ni, barulah live dekat Facebook tu berjalan. Okay, baru dia berjalan. Tapi kita nak stop live, kita boleh stop dekat OBS ni. Kita dah habis, pimpinan dah habis. Kita tak perlu nak buka Facebook untuk stop live, tak perlu. Okay, kita just tekan sahaja stop streaming ni sahaja. Kan, bahagian teknikal, siapa yang kawal OBS ni, okay, dekat Facebook ni, dia akan jalan macam biasa. Okey, bila dah start, dah tekan go live tu, tak perlu dah tengok Facebook ni, jangan buang. Okey, jangan buang. Cuma tutup kalau antum dengar suara antum sendiri dekat Facebook ni kan. Nampak bahagian speaker ni, okey, biar dia matikan speaker kat sini. Sebab nanti kalau antum cakap dekat sini, antum dengar pula speaker daripada Facebook, dia akan jadi kacau kat situ lah. Okey. So biar ditutup speaker kat sini. Okey, speaker dekat Facebook, video Facebook ni biar dia off lah. Okey, jangan buka. Okey, kemudian antum pun minimize. Okey, jangan tutup, jangan pangkah. Minimize saja. Just kawal macam biasa dekat OBS, macam Mak Lin dah kongsikan tadi lah. Nak gambar apa, nak tutup mata, buka mata, nak play, nak pause, nak stop semua tu. Okey, kawal kat sini sahaja. Dah habis pimpunan, tekan stop. Okey, tekan stop, selesai. Dekat Facebook pun, dia akan stop. Cumanya macam biasa lah, Mak Lin kata dah sebelum ni, dia delay sedikit. So kalau tu dah stop, kalau tuan tu buka Facebook, kenapa jalan lagi? Ha, sebab dia delay sikit. Ha, dia dah habis delay lah. Okay, macam sekarang ni dia dah habis delay. Mungkin dia delay tak lama kan? Berapa saat atau berapa minit sikit je lah dia delay tu. Tak adalah sampai sejam delay tak. Okay? Ha, so dah stop. Nampak? Kita stop dekat OBS tapi kat Facebook pun dia dah stop. Okay, bila dah stop kat Facebook ni, janganlah tekan delete ni. Okay, jangan tekan delete ni. So just dah habis, dah jadi macam ni. So antum tekan Facebook dekat yang hijau biru yang belah kiri atas ni kan. Just tekan tu terus. Keluar terus daripada page PPSZ tu. Okay, kalau antum nak tengok balik, baru balik, tekan balik dekat page. Okay, tekan balik kat Facebook Facebook page yang kita kawal tadi tu. Okay, ha, baru tengok balik kat sini. Tapi kenapa tak ada pun Mak Lim? Tadi kita dah habis dah, dah end live dah, tapi tak ada pun. Kan, bukan bukan Mak Lim kata dia automatic save. Yes, betul dia automatic save, tapi dia ambil masa sikit. Okay, ha, dia bukan direct terus ada. Tak, Facebook ni dia tengah proses. Okay, dah siap. Okay, baru dia tunjukkan. So, kalau antum dah start live, antum nak tengok direct on the spot, dia tak ada lah. Okay, melainkan antum buka daripada orang lain punya. Orang lain punya Facebook kan, ataupun antum buka Facebook guna akaun lain. Macam Mak Lin ada akaun lain, akaun satu lagi, so boleh buka akaun satu lagi, boleh tengok dekat PPSZ punya Facebook, ada lah. Tapi kita yang sebagai admin ni tengok, dia akan delay sikit lah. Okay, dia akan tunggu sekejap, dia akan setting-setting apa semua, baru dia akan publish. Okay, so selesai kat situ. Okay, OBS pun selesai lah. Cumanya Mak Lin kongsikan sikit juga tentang OBS ni, nak connect dengan Facebook dah selesai. Okay, Mak Lin kongsikan sikit yang start recording ni apa dia. Start recording ni kalau kita nak buat rakaman video sahaja kan, dia akan rakam apa yang kita tunjuk dekat screen yang dekat OBS ni sahajalah. Alright, itu start recording. Nak stop pun boleh stop dekat sini juga, tak ada masalah. Kemudian macam, okay sorry sebelum tu, macam Mak Lin buat video ni, Mak Lin tak guna OBS sebenarnya. Okay, Mak Lin rakam video ni, Mak Lin guna FreeCam. FreeCam ni salah satu software untuk kita rakam screen. Okay, record screen kita. Sekarang ni Mak Lin guna FreeCam lah. Okay, Mak Lin guna FreeCam, Mak Lin record screen. Alright, so sebab apa? Sebab Mak Lin nak setting senang dekat OBS nanti. So, antum tak payah tahu lagi lah tentang FreeCam ni. Nanti antum mungkin boleh explore sendiri. Ataupun Mak Lin buat video lain tentang FreeCam ke. Tengoklah macam mana nanti kan. Tapi FreeCam ni tak penting lagi untuk tugas antum sebagai pengawas untuk kawal perhimpunan sekolah. Dia tak penting. Alright? Tapi kalau kata antum nak kena buat rakaman, contoh katalah okey minggu depan tak boleh buat live lah kan, semua muallimah pun kata alamak tak buat live ni, so kita kena buat video rakaman ni, yang tu tak apa, antum boleh guna free cam kan. Alright, so free cam tu nantilah. Okey, so start recording, macam yang kata kita nak rakam ni saja, nak buat rakaman. Kemudian start virtual camera ni apa dia? Start virtual camera ni kalau siapa yang pernah kelas dengan Mak Lim, Mak Lim guna Google Meet,
Dan Mualim kata, okey, Mualim tak akan share screen, tapi tolong pinkan gambar Mualim supaya gambar Mualim jadi besar. Dekat situ yang antum akan nampak whiteboard Mualim, PowerPoint Mualim, kan. So kita akan start virtual camera ni sebab kita nak connect, kita nak gabung, kita nak sambungkan dengan Google Meet. Kat Google Meet tu nanti bahagian kamera kan, setting kamera tu kita boleh tukar kepada OBS camera, dia akan nampak screen kita ni. Okey, kita dia akan nampak screen kita ni. So tu nantilah, dan juga benda ni tak penting lagi lah. Okey. Kan kalau hantar nak buat presentation masa guna Google Meet, itu lain lah. Okay, tapi kalau nak try boleh tekan start virtual camera dekat Google Meet antum, bahagian kamera antum tu setting tukar kepada OBS camera, dia akan jadi yang apa yang ada dekat dalam OBS ni. Cumanya antum sendiri akan nampak benda tu terbalik, tapi audien orang lain kan, orang lain akan nampak benda tu dalam keadaan yang okey lah, tak ada masalah lah. Cuma kita sendiri akan nampak benda tu macam terbalik kan. Jom kita main, dia akan jadi Niam Atik Moj, dia akan jadi terbalik kan. Tapi audien orang lain akan nampak betul lah. Itu tak ada masalah lah. Kenapa macam tu? Okey, dan kalau tanya Mualim, Mualim tak tahu kenapa. Okey, tu start virtual camera, nak connect, nak sambungkan dengan Google Meet. Alright. So studio mode ni tak payu, tak perlu kacau lagi. Bahasa Mualim pun tak belit-belit. Studio mode ni tak perlu kacau lagi, biarkan setting macam tadilah. Kita nak nak pilih stream key kan, nak nak paste stream key tadi. So boleh setting kat sini. Yang lain-lain pun Mualim rasa tak perlu kacau lah. Okey, tak perlu kacau lah. Mualim tak nak ni lah, sebab takut nanti jadi complicated lagi. So sekarang ni antum dah tahu dah macam mana nak connectkan Facebook dengan OBS, nak setting file, nak setting kertas-kertas tu, dia punya helai-helai kertas tu yang mana atas, yang mana bawah, nak tutup mata, buka mata supaya nampak, supaya nak sorokkan, nak play, nak pause video. Okey, so pun semua dah Mualim dah kongsikan. Nak kawal audio dekat sini, kenapa video ni tak bersuara? Okey, setting dia macam mana? Okey, boleh rewind balik atau boleh tengok balik video ni. Okey, ulang balik. Scene transition ni tak perlu kacau. Bahagian control pun boleh nak kongsikan, start streaming, start recording, start virtual camera, setting studio mode tak kacau. Okey, habis, selesai. Okey, so selesai misi Mualim untuk Mualim kongsikan video macam mana kita nak connect Facebook Live menggunakan OBS. Okey, berdasarkan perkongsian Mualim ni kan tentang Facebook Live ni kan, ada tiga cara. Okey, ada tiga cara. Sorry, tu tak nampak gambar Mualim. Mualim buka lah ni. Okey, ada tiga cara kan. Yang pertama adalah just direct Facebook Live sahaja, tak ada nak connect dengan StreamYard ataupun OBS. Yang kedua adalah kita connect dengan StreamYard, kita kawal Facebook Live kita dekat StreamYard. Dan yang ketiga adalah kita kawal Stream Live kita, Facebook Live kita dekat OBS. Okey, so yang mana yang tiga-tiga cara ni antum rasa lagi okey lah untuk kita guna, untuk antum guna kan? Tapi kalau tanya Mualim, Mualim prefer StreamYard. Ya, sehingga lagi mudah, antum tak perlu nak install software OBS bagian, nak kena setting-setting kat bawah tu, tak perlu dah kan. So lagi mudah lah bagi Mualim lah. Cumanya StreamYard ni kalau yang free, setting logo tu dia ada logo itik tu, ingat tak kan, ada logo itik tu kat StreamYard tu. Tu kalau yang percuma. So mungkin kita boleh minta pihak sekolah belilah, okay, beli StreamYard, account StreamYard tu, supaya kita boleh tukar logo itik tu kepada logo sekolah kita. Kita boleh tukar background jadi background sekolah kita kan. Okay, so kalau tanya Mualim, Mualim mahal ke Mualim StreamYard kan, kalau nak beli account StreamYard? Jom Mualim tunjukkan macam mana ataupun berapakah harga dia. Okay, so kita pilih StreamYard. Okay. Oh, semalam Mualim buka dekat, tak apalah, Mualim boleh pergi sini, tak apa. Okay, pilih upgrade. Okay, upgrade. Tapi hantu jangan buat sendiri, okay. So nanti hantu pasal duit makan pula. Okay, so dekat sini kita tengok harga dia berapa kalau nak beli StreamYard, beli account StreamYard. Okay, so yang free kosong lah. Okay, yang free kosong. Nampak kat sini boleh kata dah kan, dia kata 6 on screen participant, tapi sekarang ni yang baru dia boleh letak 10 orang kan, macam semalam kita try, kita try tu. Okay, kalau yang basic, okay, yang basic beza dia apa? Nilai dia kan, dia boleh letak logo, overlay, background, custom RTMP destination. Destination tu yang Facebook semua tu. Pre-record stream, recording 4 hours per stream. Maksudnya kita boleh record selama 4 jam sekali stream. Okay, sekali live 4 jam kita boleh record. Kemudian multi-screen, boleh pergi ke 3 destination. Kita nak buat live dekat Facebook, YouTube, Twitter sekali serentak. Okay, boleh 3 destination. Harga dia adalah $20 sebulan. Berapa ringgit? Daraplah dengan Malaysia ringgit. Kalau $1 sama dengan RM4.50 macam tu. So $20 ni daraplah RM4.50. Jap, boleh try darab kat sini. Okey, kalau kata Mak Lin darab sini RM20, darab 4.5 dia jadi RM90. Okey, RM90 sebulan.
Yang ni kalau kita pilih monthly, annually, annually ni setahun. Tapi kalau kita just nak main monthly sahaja, kalau kita beli annually, dia akan nanti dia akan automatic, orang kata apa, langgan tau, automatic langgan setiap bulan. So dia akan tolak duit dalam bank kita. So tak nak lah yang ni kan. So kita pilih monthly. Kalau kita nak guna setiap bulan dan kita tak akan guna sepanjang tahun. Okay. So dia akan jadi $25 sebulan. So $25 sebulan daraplah RM4.5, dia jadi RM112.50 okay, sebulan RM100. Okey. Tapi kalau kita nak buat yang yearly setahun kan, yang setahun kita boleh pilih setahun. So sebulan charge dia adalah RM20, $20 sebulan. Tapi kita kena bayar dalam setahun lah. So setahun adalah 12 bulan. So $20 kali 12, 12 sama dengan $240, darab RM4.5 sama dengan RM1,080. Okay, RM1,080 setahun. Okay, setahun. Tapi kalau tak nak yang setahun, kita nak langgan sebulan-sebulan, okay, tukar button ni kepada monthly sahaja. Okay, so just ini saja, sebulan-sebulan $25. Okay, $25, RM112. Habis bulan tu habislah. So kita tak boleh guna dah lah, nak tukar logo semua tu tak boleh dah lah. Habis pada sebulan ni. Okay, kemudian kita boleh upgrade now dan masukkan lah kita punya kad bank sebagainya tu. Tapi tak apalah, yang ni sekolah akan buat, nanti tak perlu tahu pun. Kan saja mak nak kongsikan berapa harga dia. Kalau siapa tanya berapa harga dia, inilah dia harga dia. Dia tunjuk dalam bentuk dolar. So kita kena pandai-pandai convert sendiri, tukar sendiri kepada ringgit Malaysia. Alright, so selesai tentang perkongsian Muallim untuk video kali ni. Sebenarnya tentang OBS saja kan. Alright, so Facebook biasa dah tahu, stream ya dah tahu, OBS pun dah tahu. Nah, so tinggal sekarang ni antum nak kena berlatih. Okay, kena berlatih bagi cekap. Kalau dah just tahu sekali sekali tengok saja dah tahu, antum rasa macam tak masalah, senang ni. Percayalah cakap Muallim, masa betul-betul live nanti antum akan jadi kelam kabut. Okay, antum jadi kelam kabut. So sebab tu antum kena berlatih. Okay, so arahan yang seterusnya tunggu saja daripada Muallim Muallimah, pengawas lah yang handle antum. Maklum just kongsikan saja tentang software ni. Okey, so itu saja, harap bermanfaat. Okey, kalau lepas pada ni nak berlatih tak faham, tanya dulu maklum maklimah pengawas. Kalau tak ada penyelesaian juga, boleh PM maklum. InsyaAllah maklum free, maklum akan kongsikan lah. Okey, maklum akan guide. Okey, maklum akan guide macam mana cara dia nak guna macam mana. Okey, kot lah ada terlupa ke apa bagai. Okey. So itu saja daripada Muallim. Terima kasih, harap bermanfaat kepada semua. Semoga berjaya, semoga dipermudahkan urusan antum untuk mengendalikan Facebook sekolah, untuk mengendalikan perhimpunan secara maya ni, secara online ni. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.